Okay, CSRF ni. Alright, panjang kalau saya nak cerita. Cuma macam ni lah, CSRF ni, katakan yang ni, form ni, kita buat dekat sistem kita kan. Tapi user dia boleh copy kita punya sistem ni. Jadi copy dia letak dekat dia punya server sendiri. Contohnya, saya buat kat localhost lah. Ni dia boleh tipu orang lah. Dia apa bahaya dia. Kita copy dulu. Sebab dia HTML je. So saya buat kat sini. Katakan phishing site. File HTML. Ni untuk phishing bahayalah, orang boleh phishing, orang letak maklumat tu dan dia boleh redirect dan dia boleh simpan dah maklumat kita. So contohnya macam ni lah. Kita nampak sikit. Ni tak buat dekat sistem kita buat dekat sistem sendiri. Kau tengok sini. Ni dia ada action dia akan point ke server kita. Okay, dia akan point ke server tu. Saya save yang ni. Patutnya untuk page tu dia kena buka melalui soalan API uniza.org/ci4. Tapi dia buat sistem dia sendiri. Jadi orang nampak macam saya punya, tapi ni sistemnya dia punya URL dia sendirilah. Tapi dalam kes ni saya buat dekat localhost je. Tapi berjaya ke tak berjaya, kita tengok contoh data dia dah ada yang masuk, kita cuba login lah. Suhailan ABC 123 dia. So contoh kita masukkan Suhailan ABC 123. So ini dia boleh manipulate apa form-form yang dia nak buat ni, dia boleh tukar kode-koding yang ni. Nampak dia nak buat auto login ke, tu untuk brute force lah. So dia nak masukkan username dan password ni setiap satu saat dia tukar dan dia auto submit login ni. Dia buat script lah. So dia buat dekat PC dia. So bahayalah, orang boleh try error lah, try password dan last kali boleh masuk sistem tu. Okay, yang ni kita dah submit. So daripada file user phishing site ni, bila kita submit, tengok dapat masuk welcome to dashboard. Submit daripada PC, daripada sistem lain, dapat masuk ke sini. Jadi sini dia boleh buat auto lah. Boleh tukar huruf 1 di login, lepas tu dia tukar huruf 2 di login. Tapi dia tak buat lah manual macam ni. Dia buat script yang auto. Dia buat JavaScript ke, kau submit. 1, 2, dia try semua possible password lah boleh masuk. Dia bahaya lah. Jadi kita kena protect. Kita kena beritahu form yang nak submit ke sini, ke semua sini, mesti ada token. Kita ada letak token. Jadi untuk setting yang tu, untuk halang CSRF tu, cross-site request forgery tu, kita kena setting sikit dekat kita punya app ni. Okay, so dekat app, ada config, ada filter. Kita ambil dekat filters ni. Jadi secara default dia tak enable token tu. Jadi kita pergi dekat sini, kita tengok dekat line bawah ni, dekat global dia. So ini just kena buang komen dia ni. So kita enablekan CSRF. Dan bila kita save, so itu macam ni lah. Sekarang ni saya dah enable CSRF. Cuma form ni belum ada CSRF lah. Kau tengok sini, dia tak include sekali dengan CSRF. Yang dia ada hanyalah, tengok dia ada username, input username, password, atau submit. So kalau saya submit yang ni, dia tak boleh submit ya. Tak boleh submit. Banding kalau saya buang ni, saya buang ni. Okay. Saya masukkan Suhailan ABC 123. Okay, dia boleh masuk, welcome. Okay, tapi bila saya enable je CSRF ni, bila saya login yang sama, C123, tak boleh, dia tak boleh nak submit form ya. Daripada saya punya laptop ni, daripada saya punya PC, bukan running daripada server. Kalau yang ni running daripada server, tak boleh submit dah. So kalau kat sini pun, kalau saya buat, cuba submit ya. Submit. Oh, dia tak boleh submit dah.
form ni. Dia tak execute lah. Walaupun saya masuk logik yang betul tadi kan, dia tak boleh execute. Dia ignore je ni ya. Okay, so untuk yang ni pun yang kita punya sistem pun dah tak boleh nak submit, so kita kena tukar sikit dekat sini. So setiap form method post ni kita kena tambah satu lagi input lah. So kita buka yang coding yang ni dekat view TPP view. So semua dekat form kita, since kita dah enable ni kita punya CSRF. So semua form so dia kena update lah nanti kalau kita dah tukar ni. So, semua form ni make sure kena tambah satu lagi input. Lepas form ni terus tambah input dia. So kita buat buka PHP sama dengan PHP. So just type CSRF fields. Sekali. Ini tak ada S lah, CSRF field. So, kita akan berikan CSRF field. Ni dia akan automatic masukkan input untuk CSRF tu lah. Kita just masukkan itu, kita save. Kita refresh mula form ni, kita refresh. Kita tengok sini, dekat input ya, so, kita tengok coding ni. Dia dah ada input type hidden, name CSRF, test name, value adalah yang ni. Jadi sekarang dah ada CSRF punya token, iaitu value yang ni generate daripada mana? Ini sistem code igniter lah yang akan generate ataupun server kita. So kalau kita running dekat client tadi, dekat client saya dah delete, jadi tak boleh masuk lah. So sekarang ni kita dah ada input type hidden ni, iaitu CSRF test name. Ini kita kena tukar lah, kalau nak buat nama lain tukar lah. Tukarnya dekat sini, dekat test tu. So bila kita running, kita cuba login yang betul lah. Betul dia boleh masuk lah. Dia dah boleh masuk. Welcome to dashboard. Sebab ada CSRF tadi ya. Tadi soalan dia kalau nak tukar nama inputnya CSRF test name ini dekat app config dekat security ya, dekat security. Plus editor. Yang ni ya. So kalau nak buat nama tu, contohnya nak buat nama CSRF token. Pola lah kita nak buat nama apa-apa. Kalau tak nak ubah pun okey je. Tak nak ubah pun okey je. Alright, itu yang berkaitan dengan CSRF. So semua form-form kita yang kita dah buat sebelum ni yang menggunakan post kalau get dia okey je. Dia tak ada CSRF pun tak apa. Tapi kalau form post, make sure kita masukkan coding untuk generate CSRF tadi tu, iaitu yang ni ya, iaitu just masukkan macam ni je. Buka je selepas buka form ni, terus kita letak CSRF field untuk method post. Semua form kena tambah lah ni. Ini untuk security. Tak nak bagi orang run code tu daripada site lain. Orang run kita punya form dekat site lain.